Hakim-Hakim bab 8. Maka berkatalah Bani Efraim kepada Gideon, "Mengapakah kamu memperlakukan begini terhadap kami? Mengapa engkau tidak memanggil kami ketika engkau memerangi orang Midian?" Lalu mereka membantah dengan kasar terhadapnya. Dia menjawab kepada mereka, "Apa sangat perbuatanku dalam hal ini berbanding dengan kamu? Bukankah hasil pemetikan susulan Bani Efraim lebih baik daripada tuaian buah anggur Bani Abiezer? Allah telah menyerahkan Oreb dan Zeeb, kedua-dua orang Raja Midian itu ke dalam tanganmu. Apa sangat pencapaianku jika dibandingkan dengan kamu?" Setelah dia berkata demikian, redalah marah mereka terhadapnya. Ketika Gideon serta pasukan 300 orang warga itu tiba di sungai Yordan, lalu menyeberangi sungai itu dalam keadaan letih, namun masih mengejar musuh, berkatalah dia kepada Bani Sukot, "Tolong berikan roti kepada warga yang mengikuti aku ini, kerana mereka keletihan, dan aku sedang mengejar Zebah dan Salmuna, raja-raja Midian." Namun demikian, para pemimpin Bani Sukot menempelaknya. "Sudahkah Zebah dan Salmuna berada dalam tanganmu, sehingga harus kami berikan roti kepada tenteramu?" Lantas Gideon menjawab, "Kalau begitu, setelah Tuhan menyerahkan Zebah dan Salmuna ke dalam tanganku, aku akan membanting tubuhmu dengan onak dan duri dari gurun." Maka berjalanlah dia dari Sukot ke Penuel, dan berkata begitu juga kepada Bani Penuel. Tetapi mereka juga menjawab sama seperti Bani Sukot. Maka berkatalah dia juga kepada Bani Penuel, "Apabila aku selamat kembali, aku akan merobohkan menara ini." Ketika itu, Zebah dan Salmuna berada di Karkor bersama-sama bala tentera mereka seramai kira-kira 15.000 orang, yakni antara orang dari sebelah timur yang masih hidup setelah terkorbannya 120.000 orang askar yang bersenjatakan pedang. Marahlah Gideon melalui laluan kalangan yang diam di dalam kemah di sebelah timur Nobah dan Yogbeha, lalu menyerang tentera itu yang tidak menyadari mereka bakal diserang. Zebah dan Salmuna melarikan diri, namun Gideon mengejar dan berjaya menawan kedua-dua orang Raja Midian, yaitu Zebah dan Salmuna, serta menumpaskan seluruh tentera musuh itu. Maka kembalilah Gideon anak Yoas dari medan perang melalui kawasan curam di Heres. Dia menangkap seorang muda Bani Sukot. Setelah disoal, pemuda itu menulis untuknya nama para pemimpin serta tua-tua Bani Sukot, kesemuanya seramai 77 orang. Pergilah Gideon menemui Bani Sukot sambil berkata, "Inilah Zebah dan Salmuna yang menjadi penyebab kamu mencela aku dengan berkata, 'Sudahkah Zebah dan Salmuna itu dalam tanganmu, sehingga kami harus memberikan roti kepada tenteramu yang keletihan itu?' Dihimpunkannya para tua-tua kota itu, dan diambilnya onak dan duri gurun, lalu dibantingnya tubuh orang Sukot dengan onak dan duri itu. Menara Penuel dirobohkannya, dan warga kota itu dibunuhnya. Kemudian dia berkata kepada Zebah dan Salmuna, "Bagaimanakah rupa orang yang telah kamu bunuh di Tabor itu?" Jawab mereka, "Mereka itu serupa dengan engkau, masing-masing mirip seperti anak raja." Berkatalah Gideon, "Mereka itu saudara-saudaraku, anak-anak ibuku. Demi Tuhan yang hidup, jika kamu membiarkan mereka hidup, aku tidak akan membunuh kamu." Dia berkata kepada Yeter, anak sulungnya, "Bangunlah, bunuhlah mereka." Akan tetapi, pemuda itu tidak menghunus pedangnya, kerana dia yang masih muda mentah itu berasa takut. Maka katalah Zebah dan Salmuna, "Bangunlah, dan lakukanlah sendiri kerana seperti orangnya, demikian pula kekuatannya." Maka bangunlah Gideon membunuh Zebah dan Salmuna, kemudian diambilnya hiasan berbentuk bulan sabit pada leher ke semua unta mereka. Berkatalah orang Israel kepada Gideon, "Jadilah pemerintah kami, baik engkau maupun anakmu dan cucumu, kerana engkaulah yang telah menyelamatkan kami daripada kuasa orang Midian." Tetapi Gideon menjawab, "Aku tidak akan memerintah kamu dan juga anakku tidak akan memerintah kamu.
tetapi Tuhan yang memerintah kamu. Selanjutnya, kata Gideon kepada mereka, Satu hal sahaja yang kuminta daripadamu. Baiklah kamu masing-masing memberikan anting-anting daripada jarahannya. Orang Midian itu biasa memakai anting-anting emas. Mereka sama seperti orang Ismail. Mereka menjawab, Kami pasti memberikannya dengan senang hati. lalu dihamparkan sehelai kain, dan masing-masing melemparkan anting-anting daripada jarahannya ke atas kain itu. Adapun jumlah berat anting-anting emas yang dimintanya itu 1.700 shikal emas. Namun ada lagi perhiasan bentuk bulan sabit, perhiasan telinga, dan pakaian kain warna ungu yang dipakai oleh raja-raja Midian, dan belum terhitung kalung pada leher unta-unta mereka. Maka Gideon membuat efod daripada semua barang itu dan menempatkannya di kotanya di Ofra. Di sanalah orang Israel melacurkan diri dengan menyembah efod itu, dan efod itulah yang menjadi jerat bagi Gideon dan seisi rumahnya. Maka orang Midian tunduk kepada orang Israel dan tidak dapat menegakkan kepala mereka lagi. Amanlah negeri itu selama 40 tahun dalam zaman Gideon. Lalu Yerubbaal anak Yoas berangkat dan mendiami rumahnya sendiri. Gideon mempunyai 70 orang anak lelaki, semua anak kandungnya, kerana dia mempunyai ramai istri. Gundiknya yang tinggal di Sikem juga melahirkan seorang anak lelaki yang dinamakan Abimelek. Gideon anak Yoas mati setelah lanjut usianya. Dia dikuburkan di dalam makam Yoas ayahnya di Ofra, kota Bani Abiezer. Setelah Gideon mati, orang Israel berbuat mungkar, melacurkan diri dengan menyembah Baal dan menjadikan Baal Berit sebagai Tuhan mereka. Orang Israel tidak lagi mengingati betapa Tuhan, Allah mereka, telah melepaskan mereka daripada cengkaman penganiayaan semua musuh di sekeliling mereka, ataupun menunjukkan kebaikan kepada keturunan Yerubbaal, yaitu Gideon, setimpal dengan segala jasa baiknya kepada orang Israel. Hakim-Hakim bab 9. Pergilah Abimelek anak Yerubbaal ke Sikem kepada sanak saudara ibunya dan berkata kepada mereka serta kepada seluruh kaum kerabat sebelah ibunya, Tolong katakan kepada kesemua pemimpin kota Sikem, yang manakah lebih baik bagimu? Sama ada 70 orang, yaitu semua anak Yerubbaal memerintah kamu, atau seorang sahaja yang memerintah kamu. Dan ingatlah bahwa aku darah dagingmu. Lalu para saudara ibunya menyampaikan segala hal itu bagi pihaknya kepada kesemua pemimpin kota Sikem, dan mereka cenderung untuk mengikuti Abimelek, kerana kata mereka, Memang dia saudara kita. Maka mereka memberikan kepadanya 70 keping wang perak daripada kuil Baal Berit. Lalu Abimelek menggunakan wang itu untuk mengupah penjahat sebagai pengikutnya. Pergilah dia ke rumah bapanya di Ofra, lalu membunuh kesemua saudara lelakinya, yaitu anak-anak Yerubbaal, seramai 70 orang, di atas sebuah batu. Hanya Yotam, anak bongsu Yerubbaal, yang terselamat kerana dia menyembunyikan dirinya. Maka berhimpunlah seluruh warga kota Sikem dan Bet Milo, lalu mereka menobatkan Abimelek untuk menjadi raja di sisi pokok ok di kota Kara di Sikem. Yotam yang diberitahu hal itu pergi lalu berdiri di puncak gunung Gerizim, lalu berseru dengan nyaring, Dengarlah seruanku, wahai para pemimpin Sikem, agar Allah juga kelak akan mendengar kamu. Pada suatu masa, segala pokok pergi untuk mengurapi raja yang akan memerintah mereka. Kata mereka kepada pokok zaitun, jadilah pemerintah kami. Tetapi jawab pokok zaitun itu kepada mereka, mestikah aku henti mengeluarkan minyakku yang digunakan demi menghormati Allah dan manusia, hanya untuk berkedudukan lebih tinggi daripada segala pokok lain? Lalu berkatalah pokok-pokok itu kepada pokok ara, marilah jadi raja pemerintah kami. Tetapi jawab pokok ara itu kepada mereka, mestikah aku meninggalkan kemanisanku
dan buah-buahku yang baik, hanya untuk berkedudukan lebih tinggi daripada segala pokok lain. Lalu kata pokok-pokok itu kepada pokok anggur, marilah jadi raja pemerintah kami. Tetapi jawab pokok anggur itu kepada mereka, mestikah aku meninggalkan air buah anggurku yang menggirangkan hati Allah dan manusia, hanya untuk berkedudukan lebih tinggi daripada segala pokok lain? Lalu kata segala pokok itu kepada semak duri, marilah jadi raja pemerintah kami. Jawab semak duri itu kepada pokok-pokok itu, jika benar kamu mengurapi aku demi menjadikan aku pemerintahmu, datanglah berlindung di bawah naunganku. Tetapi jika tidak, semoga keluar api dari semak duri dan menghanguskan pokok-pokok araz di Lebanon. Maka sekarang, jika kamu secara tulus ikhlas menobatkan Abimelek sebagai raja, dan jika kamu berbuat baik kepada Yerubbaal serta kepada keturunannya, dan jika kamu membalas jasanya dengan setimpal, kerana ayahku telah menyabung nyawanya berperang membela kamu dan telah melepaskan kamu daripada cengkaman orang Median. Walhal kini kamu memberontak terhadap keturunan ayahku dan membunuh anak-anaknya seramai 70 orang di atas satu batu. Malah Abimelek, anak kepada hamba perempuannya, kamu nobatkan sebagai raja pemerintah seluruh warga kota Sikem, kerana dia saudaramu. Jadi jika pada hari ini kamu setia dan tulus ikhlas kepada Yerubbaal dan keturunannya, maka silakanlah kamu bersukacita atas ternobatnya Abimelek, dan silakanlah dia juga bersukacita atas kamu. Tetapi jika tidak demikian, semoga keluarlah api daripada Abimelek untuk menghanguskan kesemua warga kota Sikem dan juga Bet Milo, dan semoga api keluar daripada warga kota Sikem dan juga dari Bet Milo untuk menghanguskan Abimelek. Maka larilah Yotam yang takut akan Abimelek, saudaranya itu, melepaskan dirinya ke Beer di mana dia tinggal. Setelah Abimelek memerintah orang Israel selama 3 tahun, Allah menimbulkan semangat jahat yang mengadu dombakan Abimelek dengan warga kota Sikem. Lalu kianatlah warga kota Sikem terhadap Abimelek, supaya keganasannya terhadap 70 orang anak Yerubbaal terbalas, dan hutang darah mereka terbeban atas Abimelek, saudara mereka, yang membunuh mereka, dan juga atas warga kota Sikem yang membantu dia untuk membunuh saudara-saudaranya itu. Lalu warga kota Sikem menempatkan orang untuk menyerang hendap Abimelek di puncak gunung, dan mereka merompak setiap orang yang melalui mereka di jalan itu. Hal itu dikabarkan kepada Abimelek. Sementara itu, Gaal anak Ebed serta saudara-saudaranya berpindah ke kota Sikem, lalu para warga kota Sikem meletakkan kepercayaan mereka kepadanya. Pergilah mereka ke ladang, lalu dikumpulkan hasil kebun anggur yang diirik, dan seterusnya diadakan pesta. Mereka memasuki rumah Tuhan mereka dan makan minum sambil mengutuk Abimelek. Berkatalah Gaal anak Ebed, Abimelek itu siapa? Dan kita orang Sikem siapa untuk kita menjadi hambanya? Bukankah dia anak Yerubbaal, dan bukankah Zebul pegawainya? Merekalah hamba Bani Hamor, yaitu ayah Sikem. Maka mengapakah kita yang menjadi hambanya? Kalaulah warga kota ini di bawah kuasaku, tentu aku dapat menyingkirkan Abimelek. Lalu berkatalah dia kepada Abimelek, perkuatkanlah tenteramu, dan marilah keluar. Maka naik beranglah Zebul, penguasa kota itu, apabila mendengar kata-kata Gaal, anak Ebed itu. Zebul menghantar utusan kepada Abimelek di Aruma dengan pesanan, Gaal anak Ebed dan saudara-saudaranya kini berada di Sikem, dan ketahuilah bahwa mereka menghasut warga kota itu untuk menentang engkau. Jadi bersegeralah dan berangkatlah engkau dengan semua orang bersama-sama engkau pada waktu malam, dan tunggulah di padang untuk bertindak. Esok pagi, sebaik sahaja terbit matahari, hendaklah engkau menyerbu kota itu.
Jika Gaal dan orangnya keluar melawan engkau, tentanglah mereka dengan sedaya upaya kamu." Maka pada waktu malam, berangkatlah Abimelek bersama-sama ke semua orangnya. Lalu mereka dalam 4 pasukan itu menunggu untuk melawan Bani Sikem. Gaal anak Ebed pergi keluar dan berdiri di depan pintu gerbang kota itu. Pada ketika itu juga, Abimelek dan pasukannya kebetulan keluar dari tempat serangan hendap mereka itu. Apabila Gaal ternampak semua orang itu, berkatalah dia kepada Zebul, "Lihat, ramai orang turun dari puncak gunung itu." Tetapi Zebul menjawabnya, "Itu cuma bayang-bayang gunung, tetapi engkau sangka itu manusia." Sekali lagi Gaal berkata, "Lihat, ramai orang turun dari bahagian tertinggi gunung itu, dan ada satu kelompok lagi yang datang dari jalan pokok Ok beramal di sana." Jawab Zebul kepadanya, "Di manakah mulutmu yang bercakap besar? Abimelek itu siapa? Maka kita harus menjadi hambanya. Bukankah itu orang yang kamu hina? Nah, sekarang keluarlah untuk memerangi mereka." Maka Gaal yang diperhatikan oleh warga kota Sikem marah untuk melawan Abimelek. Tetapi Abimelek mengejarnya, lalu Gaal melarikan diri dan ramai orangnya tewas serta cedera di depan pintu gerbang. Maka Abimelek kekal di Aruma, manakala Zebul mengusir Gaal dan saudara maranya, lalu mereka itu tidak dapat tinggal di Sikem. Keesokan harinya, warga kota itu pergi ke ladang dan berita itu dikabarkan kepada Abimelek. Abimelek membawa orangnya yang dibahagikan kepada 3 pasukan untuk menyerang hendap warga kota itu. Maka sebaik sahaja dilihatnya pasukan itu keluar dari dalam kota, dia pun menyerang mereka. Sementara Abimelek dan pasukan yang bersama-samanya menyerbu lalu menduduki pintu gerbang kota, 2 lagi pasukannya itu menyerang serta menewaskan semua orang yang berada di padang. Sehari suntuk Abimelek memerangi kota itu dan dia berjaya menawannya. Lantas dibunuhnya semua orang yang berada di dalamnya. Seterusnya kota itu dirobohkan dan ditaburinya dengan garam. Maka masuklah para pemimpin kota menara Sikem yang mendengar berita itu ke dalam ruang di bawah kuil El-Berit. Lalu dikabarkanlah kepada Abimelek bahwa seluruh warga kota menara Sikem sedang berhimpun di ruang tersebut. Abimelek dan seluruh rakyat yang bersama-samanya pun mendaki Gunung Zalmon. Lalu dengan kapak di tangannya, Abimelek memotong dan kemudian memikul dahan-dahan kayu di atas bahunya sambil berkata kepada rakyatnya yang bersama-samanya, "Lihat apa yang aku buat dan ikutilah perbuatanku." Maka umat yang bersama-samanya turut memotong serta memikul dahan-dahan kayu. Kemudian mereka mengikuti Abimelek untuk meletakkan dahan-dahan itu di atas ruang dalam lalu membakar kesemuanya. Maka mati terbakarlah semua penduduk kota menara Sikem, seramai kira-kira 1.000 orang lelaki dan perempuan. Selanjutnya, Abimelek pergi ke Tebes, lalu mengepung serta menawan kota itu. Tetapi ada sebuah menara yang kuat di tengah-tengah kota itu, dan semua lelaki dan perempuan, seluruh warga kota itu, melarikan diri ke situ, lalu mereka menutup pintu di belakang mereka, dan naik ke atas bumbung menara itu. Tibalah Abimelek di menara itu, lalu diserangnya, dan sampailah dia di pintu menara itu untuk membakarnya. Tetapi seorang perempuan menjatuhkan batu kisar ke atas kepala Abimelek, maka pecahlah tengkoraknya. Abimelek segera memanggil pembawa perisainya, lalu berkata kepadanya, "Hunuslah pedangmu dan bunuhlah aku, supaya jangan orang berkata bahwa Abimelek dibunuh oleh seorang perempuan." Lalu pembantunya itu menikamnya dan matilah dia. Maka terlihat bahwa Abimelek telah mati, pulanglah ke semua orang Israel ke tempat kediaman masing-masing. Demikianlah Allah membalas kejahatan yang dilakukan oleh Abimelek terhadap ayahnya apabila dia membunuh kesemua 70 orang saudaranya. Allah juga membalas segala kejahatan para warga Sikem atas kepala mereka sendiri, sebagaimana yang dilapaskan
dalam kutukan Yotam, anak Yerubaal, kepada mereka.